Hari ni Umi nak buat darjah tulis. Behe-behe nak tumis ni untuk buat darjah ni. Ini hak nak kita nak blend. Bahan merah, bahan putih. Halia. Halia segar. Ya. Bahan merah, bahan putih. Halia dan halia. Garing bawek kita blend saat ni. Kita pun bubuh serbuk kari. Serbuk kari Umi tak bubuh air. Lepas kabur kita nak beli kari. Lepas tu baru kita bubuh air Umi tak? Dah darjah ni kita letak pelepung, kita letak hati, letak daging. Capu-capu. Ha, capu-capu. Ini dia sedap lah kalau darjah. Darjah ni kena capu. Kena buah daging, kena buah pelepung, buah hati. Lepas buah tulis sikit. Buah tulis sikit. Ini cacau Umi kerak ni. Paring itu saat ni, kakak kita buah air sikit. Tadi minta baru itu semua tahu dua sudu tadi. Macam pun ngemek sapi untuk tumis tak ada sudu. Dua sudu. Ni kita kena bubuh air lah pula nak garing kakak. Ni kita kena rebus dulu. Kita rebus dah. Kita jepuk dulu kita letak dalam gula sikit lagi. Kita masukkan daun kari. Lepas tu kita masukkan daging kita. Daging. Hati, pelepung. Tulen dekat sebelah tu tak put. Tulen ni kita rebus dulu. Kek puyuk Umi baru beli ni comel. Tak lekat rasa. Tak lekat sedap masuk. Siapa-siapa nak kuali ni boleh DM kat ada. Harga nanti tak ada royak. Mau lekduk dia ada pelutuk ke apa. Ha? Senek molek doh nak masuk boleh poso ni. Ini daging kita ni nak cook doh, nak tofu doh, kita bubuh santan. Sebab kata ni dah ketiga lah tulen ke apa kita bubuh doh. Bubuh lah aku dah tulen tulen ubi ketih. Ada sekejap lagi untuk saya biar dia hancur rasak dia dulu. Tambah air lah sikit. Tambah air sikit sebab dia sate ni keras. Itu pekat sangat. Special kat Umi masak kat Katini balik dengan Halim ni. Buat nasi arak lah ni. Ni sayur-sayur nak masuk dalam darjah ni. Masukkan dah. Dah nipuk baru kita masuk dalam kuah ni. Lepas ni kita masukkan sayur. Sebenarnya kalau masak kekia ni tak masuk. Bisa. Tapi kita kapun air sini kan. Kekik pun air. Ini saya, minyak garam. Kita tak ni masuk ke selana. Dia masuk terus. Kita masuk sayur-sayur semua. Lepas tu sayur-sayur. Kacang panjang ni kita celur dulu sebelum bubuk tu. Kita kan dekat akak baru kita masuk. Hello, Auntie Tini Kitchen. Tini Kitchen dengan is the best ni, bro. Masak kita. Belaga. Kita jamik kan aja buat kacang dal pula. Kita buat minyak sapi dengan minyak biasa sikit. Sikit ni. Okay.
Tunggu bayi mego. Bawang putih ni deh. Bawang mego putih halia sikit. Sekarang ni kita lembut dulu. Pasti berkunyit sikit. Tak ingat dari berkunyit. Lembut tu kita kena berkunyit. Ini garing tu. Masuk dah ni sikit. Kena masuk dan ada tu. Dan sebutnya sebut kari sikit tapi jadi botak tak pun sebut kari. Sebut kari. Lepas tu garing dah kau, kita pun masuk ke dalam ni. Siap. Dah kita. Bismillah. Masukkan gula 2 sudu. Garam cukup rasa. Garam sudu. Kita terlalu lah.